Siapa yang aktif berlari, jogging, hiking, melompat mesti selalu rasa sakit-sakit sendi kan? Sebab selepas 30 tahun, glukosamin dalam badan akan berkurang dan tak lagi dihasilkan. Jadi penting untuk ambil suplemen tambahan untuk elakkan kehausan sendi semakin teruk. Setiap 6 kapsul Joint Repair dari Oxynergy mengandungi 1800 mg glukosamin dan gabungan bahan-bahan lain mampu meningkatkan tahap kesihatan anda, melicikkan sendi, menambah nutrisi untuk sendi dan tak perlu risau lagi dengan gaya hidup kita yang aktif. Jadi cepat-cepat dapatkan Joint Repair dari Oxynergy di beg kuning sebelum kehabisan stok.